Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Hakim tarik diri dengan rayuan Najib. Berita hari ini dipetik dari BH Online. Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Aziza Nawawi menarik diri daripada mendengar rayuan Dato' Seri Najib Razak untuk mengembalikan kes samanya terhadap bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas berhubung dakwaan salah guna jawatan awam. Pada awal prosiding, Aziza yang mengetuai panel 3 hakim Mahkamah Rayuan bersidang bersama-sama Datuk Si Mi Chun dan Datuk Lim Chong Fong mendedahkan suaminya Datuk Nik Suhaimi Nik Sulaiman yang kini sudah bersara pernah berkhidmat di bawah Tommy di Jabatan Peguam Negara. Peguam Najib Datuk Firoz Husin Ahmad Jamaluddin kemudian memohon kepada mahkamah untuk mendapatkan arahan lanjut daripada bekas Perdana Menteri itu susulan pendedahan.